Sejak satu bulan yang lepas, koran daripada maklumat yang kita terima, pasukan khas daripada Bukit Aman ini telah menjalankan siasatan dan pemantauan ke atas satu sindiket warga Iran yang terlibat dalam menyeludup masuk dadah melalui pelabuhan pada 23 dan 24 hari bulan Oktober 2014, kita telah melancarkan sebanyak 5 serbuan di sekitar Kuala Lumpur. Kita telah menahan 5 lelaki warga negara Iran, 2 perempuan warga negara Iran, 1 perempuan warga negara tempatan, ya, warga negara Malaysia yang terlibat di dalam sindiket ini. Salah seorang daripada mereka merupakan ketua kepada sindiket tersebut. Semua yang ditangkap berumur 22 hingga 34 tahun dan jumlah dadah yang dirampas seberat 7.4 kilogram yang bernilai 1.1 juta ringgit. Kita juga merampas 7 buah kereta mewah jenis Mercedes, Volvo, Volkswagen, Nissan, Mazda, Hyundai, dan kita juga menjumpai dan merampas wang tunai terdiri daripada RM33,322 ringgit Malaysia, RM4,000 US dollar dan 150,000 mata wang Iran. Dan saya juga nak maklumkan tentang satu lagi kejayaan kita, di mana kita telah berjaya merampas satu percubaan menyeludup dadah di KLIA Sepang oleh seorang rakyat Afrika Selatan. Ya. Kali ini penyeludup terdiri daripada mereka yang berkulit putih. Jumlah dadah yang dirampas 2.1 kilogram bernilai lebih RM200,000. Yang ditangkap dipercayai kedai dadah yang diupah oleh dadah sindiket daripada Nigeria.